Hero apa mana saya tahu hero apa yang akan datang. Oh, elah Mak ni makin fanny. Okey Mak ni, boleh balik, boleh Mak ni. Fanny. Selama Mak ni. Jangan goyang Mak ni. Kau boleh Mak ni. Ini goyang tengok aku ni. Okey. Ini goyang tengok aku ni dulu. Relax ya. Eh, aku nak pakai ni lah. I lost ski 1, ski 2. Ah, ski 2 Mak ni, ski 2. Guys, thank you. Cikudi. Kau serius lah. Loh, skill dia musim-musim tu, skill apa? Skill 2 lah. Otak. Kau dah mati. Kasih tahu dia mati. Bye mati, bye. Bye mati. Dapat. Wait a minute. Bohong. Yang benar. Biar sakit lu, biar. Aku makan. Ayo Madi, ui. Alah, aku tak perasan lah tu. Eh, apa yang terjadi ni? Aku tak nampak tu apa yang terjadi. Ya, boy. Bodoh si Madi ni. Madi! Masak tu Madi, dapat tu Madi. Pia. Mantap. Okey. Langga! Mantap! Macam mana nak dah? Tolong! Lensro datang! Lensro datang tu! Aku nak keliling tu ni. Woi, 5-1 karunia. Bantu si Madi bagi pintu. Madi, kau jalan kaki. Madi, pergi memang Madi. Jalan. Mana sini. Kira-kira lu. Okey, biar. Pandai. Sakit. Hei, mana dua ni? Hei, bantu. Hei, jangan. Oh, dia nak kacau buff tu. Berapa tahun dah, Loh! Weh, dapat dulu, bapak. Langkah dia, biar! Kejap! Okey, mati. Kena potong. Eh, tolong aku tengok. Dormai, 10 orang main tu! Pepe ramai lah pihak. Ramai lah pihak. Hai. Ni belakang tu. Okey, maju. Lagi. Lensur dia keras tu macam batu duk lensurnya. Baik. Sing. Aku bikin ada ski 2. Itu yang aku ski dash dulu. Aku mati lu. Wow. Mari dia dengan kaki mari terbang sikit Padi. Okey. Wah, gila Padi. Okey. Lagi Padi. Belum sampai tengah dah. Habis mana dah? Mati dah aku biar. Aku kesangka aku biar. Kena roblox duk. Apa? Okey boy. Go Madi. Okey Madi. Kau habis kan mana kau nak ngedilik tak pun orang, Madi? Berana. Balik pun. Tak tahan kau pun. Dia kuat hilang. Jangan. Baik.
sakit je. Okey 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 okey. Ya tak sinkron, kena synchronize los. Nak kena synchronize los. Eh, sinkron nenek kau. Tangkap kau, tangkap. Aku boleh synchronize gila. Okey, tenang. Masih bisa. Mantap. Okay, kejar dia balik. Get over here. Oh, aku tak nyawa. Okay, mantap. Okay. Ya. Korang duk. Boleh, Gus. Aku dapat carry, Ya Allah, Gus. Lah, tak ada lah aku punya tu. Okey, Madi. Terus. You pun Madi jangan terus halti, Madi. Aku terus halti lah. Nak bagi dia kuat nyawa. Masuk dia. Okay, mari, mari. Masuk finisher ya. Ora. Clear, mari, mari. Aduh, aku suruh benda tu, aku suruh. Okay, pelan. Aduh, datang kiri dia pula sakit tu. Cuba tengok kasut mati. What? Matai kau makan siapa tu, mati? Lawan. Woi, aku nak mana pun ni, gila. Oh, tak boleh dah. Woi, ni don't throw endo ni. Don't end, weh. Weh, apa ni mati semua, weh. Weh. Santai lah, kebusakan keluar. Tak sempat lutut tu. Ah! Aduh, ada satu creep lagi, Dok. Wih, keren mati dah barang pakai alat terbang kita, Dok. Terima kasih. Nak boleh, Dok. Eh, Penny kita macam... Wih, Penny kita Spider-Man apa lu ni? Cuma jadi ancaman, Dok. Penny kita sudah laju lari, Dok. Ancaman, Yan. Aku dah pernah tengok Penny begini, Dok. Dia mati glory berani.